Non stop, lepas goreng, goreng. Lepas goreng, goreng. Ayam pun sama. Lepas goreng, angkat, habis. Letak, habis. So, customer dah tunggu depan ramai dah tu. Ayam goreng tak siap lagi. Mana dapat RM2 sini tau. Dia kalau dalam niaga, orang gila je beli dia tu ni. Puan, RM2.50 seketul? Ya. Awet murah. Kita tanya pos dia. Bang, sekilo ayam tu berat berapa? Sekor ayam. Ah, sekor. 2 kilo eh. Potong berapa? Potong 13. Potong 13? Weh, besar juga. Weh, murah. Buka daripada pukul berapa? 11 sampai pukul 5 petang. 11 pagi 5 petang? Ya. Setiap hari buka? Ahad saja cuti. Ahad dia cuti. Sehari lebih kurang berapa kilo ni? Berapa ekor ayam boleh lebih? 500 ketul ke 600 ketul? Wow, dahsyat ni. Ini 20 ketul. 20 ketul? Ya. Jadi dah pack siap-siap, dah ya, perap lah. Dah pack, dah perap lah. Resepi mana? Ya, resepi bos saya sendiri, abang saya. Orang utara ke? Ya. Utara? Tahu. Wow, ini memang resepi utara bawa dekat Kuala lah. Ya. Berapa lama meniaga dia? Oh, 5-6 tahun lah. 5-6 tahun lah? Ya. Oh, kenapa lah saya tak tahu. Okay. Dia tapis. Tapis sekali. Oh, kemudian celup dalam air. Celup, oh, ya, ini ya. KFC punya style ni. Dulu kerja KFC ke bang? Tak ada lah. Bang punya resipi eh. Kuang sini. Gauk lagi. Maksudnya dua kali celup? Dua kali celup. Sekali celup lah. Sekali celup lah. Okey, siap. Masuk dulu. Siap lah. Lepas ni boleh goreng lah. Lepas ni kita ayuk sekali boleh goreng. Boleh goreng lah. Okey dah. Masak lah ni. Okey. Letak macam tu je. Susun je tu kan. Bau dia sedap bang eh. Tengok tepung dia rendam dalam minyak pun tahu color dia. Bang eh. Nama tu betul bang. Ya, asyik bang. Itu boleh goreng terus lah tu. Boleh goreng terus. Sementara tu tunggu sejuk goreng ya, terus. Ya. Wah, tak rugi ke meniaga RM2.50 bang? Tahu lah bang, saya kerja je bang. Bang, saya beli 60 ketul belanja semua orang sini. Jangan ambil duit. Dah. Assalamualaikum. Baik. Besar-besar saja dia. Dah bang, assalamualaikum. Ui, RM2.50 ha? Gila lah. Rezeki ya kak. Baik. Assalamualaikum. Baik. Mana-mana boleh? Dua. Tiga lah. Sakti. Dah bang, rezeki. Baik. Boleh banyak. Baik, assalamualaikum. Goreng lagi bang eh. Ini di perak semalam eh? Ya, dari pagi ya. Dari pukul 6 pagi ya. Pukul 6 pagi perak dia siap. Sampai 11 pagi. Tangan dibasuh dulu bang, nanti bang. Basuh dulu. Hai. Masuk. Aul. Tukang goreng abang seorang di sini? Ya. Saya seorang. Seorang eh? Tapi seorang pun boleh handle bang eh? InsyaAllah boleh handle. Kadang bos tolong lah, tengah hari dia tolong. Ya, dia tolong kejap lah. Masuk balik. Memang laju lah tangan abang ni. Dia sikit lagi jadi mesin dah ni. Tangan ni. Dia goreng, dia layan customer kan. Oh. Assalamualaikum. Baik, dah. Baik. Orang Perak panggil besar, yuk. Besar, yuk. Besar. Besar lah, size dia. Mana dapat RM2.50? Ni pun tak dapat size ni, RM2.50. Betul? Dia kalau dalam niaga, orang gila je beli dia tu ni. Tapi kadang-kadang untung sikit sebab ramai orang beli. Ya. Dia dapat banyak. Orang kan? Dia untung banyak pun. Ya. Dah, rezeki agak. Baik. Sama, non-stop goreng bang eh. Non-stop. Sini memang tak putus-putus orang bang eh. InsyaAllah. Korang berhenti sini sebab harga dia ke sebab rasa dia? Sebab harga dia mungkin satu, rasa dia pun. Oh, dua elemen tu main peranan penting lah. Masa sedap, harga dia memang murah lah. Tempat lain tak dapat bang eh.
perak siap ni ada rahsia punya resipi ni. Ya. Dia kena tahu teknik cara dia sekejap kan. Sekejap kan. Betul bang. Dia orang kata layan-layan macam tu je. Layan-layan. Tu campak je tu kan. Campak je dulu. Tos-tos dulu. Dia keluar tepung dulu. Tak lain. Tak lain. Pula air bang kan. Gaul. Senang. Sukatan dia satu plastik bang kan? Ya, 20 ketul satu plastik. 20 ketul. Sekali goreng 20 ketul. 20 ketul pun baru RM50. Hmm. Kan? Ya. Kalau beli kat brand-brand terkenal tu RM50 dapat berapa ketul ya? Tapi minyak tak hitam bang kan? Minyak setiap hari kita... Hari-hari tukar? 2 minggu sekali tukar. 2 minggu sekali tukar lah. Nanti dia top up lah. Top up lah. Tapi tak dapat hitam? Dapat hitam. Okey, masak lah. Kalau ikut kejap je, kalau minyak kita panas, kejap je bang. Rezeki akak tu. Hai, rezeki abang free. Assalamualaikum. Rezeki. Assalamualaikum. 4. Ambil 5, 4 kena bayar, 5 free. Free. 5 free. Baik order 5 cepat. Bagi je 5. Mak cik beli untuk siapa? Cucunya ke? Anak. Sama-sama. Assalamualaikum. Non-stop lepas goreng-goreng, lepas goreng-goreng. Ayam pun sama. Lepas goreng, angkat habis. Ya. Angkat, letak habis. Oh, customer dah tunggu depan ramai dah tu. Ayam goreng tak siap lagi. Dah rezeki. Baik. Ya. Rezeki tu. Baik. Dah. Baik. Baik, ya. Dah tu rezeki abang tu last. Baik. Terima kasih abang siapa Assalamualaikum. Baik. Sekarang kita berada di Candan Puteri Kuala Kangsar berhadapan dengan Surau As-Sabirin Candan Puteri ni. Ini kat Candan Puteri ni memang tempat peniaga-peniaga kecil, peniaga bermacam-macam orang berniaga kat sini. Dan kita jumpa gerai ayam goreng RM2.50 saiz macam ni. Seekor ayam 2 kilo potong 12 atau 13. Kalau tengok saiz dia RM2.50, kalau kat tempat lain mau RM4.50, RM5, silap air bulan RM6 kan. Murah lah kan. Sehari boleh jual 600 ketul bang eh. 600 ketul boleh jual. Okey, jadi kita nak cuba peha dulu eh. Tengok macam crispy, minta maaf bising belakang ni dapur goreng ayam. Okey. RM2.50 bro, mana nak dapat. Okey. Suapan yang pertama. Bismillah. Tengok. Berasap-asap. Dia punya tepung crispy. Itu yang pertama. Kedua, rasa pedas sikit je. Pedas-pedas manja lah. Budak-budak pun boleh makan. Cara abang ni goreng sebiji macam KFC goreng. Cuma yang best kat sini, siapa yang beli, mesti dapat panas. Sebab bila letak je, habis. Lepas goreng, letak habis. Letak habis. Oh, minyak dia. Mengaburkan baru lepas masak. Suapan yang kedua, bismillah. Tengok kerangupan dia. Sedap. Ayam dia fresh bro, tengok. Oh, ayam-ayam tengok. Oh, juicy lagi. Bismillah. Tepung dia lurus. Rasa crispy ala-ala rempah gitu. Air ayam tu menitik-nitik tengok. Oh, betapa juicy je. Tengok tu tepung dia. Cantik tepung dia. Bismillah. Sedap bro. Makan dia saja pun sedap lah. Berasap-rasap lah. Tengok. Nampak? Bismillah. Kedai Emas Safura. Kedai emas pilihan anda semua. Emas 916 termurah di Ipoh. Harga emas borong tanpa ubah.
Dengan Safura, barulah ada aura. Ayam fresh. Bukan ayam frozen. Bismillah. Orang Perak cakap malih kabar yo. Kita nak rasa dia punya sos cheese. Harga RM1 bang kan? Ya, RM1 bang. Bismillah. Ini sedap lah. Okay, kita ambil dia punya kulit ni. Bismillah. Kau tanya saya RM2.50. Ini harga orang gila je jual. Murah macam ni. Betul. Sebab apa dia gila nak bersedekah? Besok orang jual RM4-5 kot. Bismillah. Bismillah. Saya boleh layan makan ayam ni sampai habis. Kenapa saya boleh makan habis? Pertama, dia tak masin. Ini dia punya ujung-ujung peha tu. Bismillah. Minyak dia kering. Ketiga, dah semestinya murah lah. Bila murah, harga RM2.50. Besar kepala baby ni. Dia punya ayam-ayam tengok. Tengok. Kita makan dengan sos cheesy. Saya rasa sos cheesy ni KFC pun kalah kot. KFC tak boleh challenge sos cheesy ni. Bismillah. Okay, kalau ini korang tengok. Saya cedok pakai tangan. Pekat. Bismillah. Sedap bro. Sebenarnya tadi saya boleh lepas shoot satu kedai. Perut saya dah kenyang sebenarnya. Sebabnya kalau perut saya kenyang, memang tak boleh sumbat lah ni. Tapi masih boleh sumbat ni. Bismillah. Oh, tengok. Masak cantik ni bro. Tengok kulit dia. Kita nak makan dia punya sos Korea. Bismillah. Kalau tanya saya tak berapa suka sangat sos Korea ni. Sebab budak-budak okey ke? Umur macam saya dah 30-an ni. Macam nak rasa-rasa macam ni boleh lah. Last swap. Saya sukalah kulit dia. Dia tak berminyak sangat. Bismillah. Ketulan yang pertama, ketulan kedua. Settle. Kita bagi 12 bintang. Sebab pertama murah. Kedua rasa dia sedap. Tak masin, tak over. Rasa light-light yang semua golongan saya ingat boleh makan. Lokasi dekat Channel Puteri. Nanti kita letak location dekat pin komen. Datang support terbaik murah. Hassan 60 ketul. Ya. Jadi total semua 78 ketul. Sekali dengan sos cheese tu RM4. Jadi total RM129. Jadi 200 lah. Okay, keep the chain lah. Terima kasih banyak. Baik. Bagi tahu kat bos, terima kasih. Mudah-mudahan saya masuk video dalam YouTube. Ramai yang lalu sini dia boleh cuba try. Kasih, ayam goreng sedap. Baik, amin. Ya. Okay bang. Okay. Nanti tengok dekat Aspa Badrul eh. Okay, baik. Bang. Assalamualaikum. Okay. If you're gonna be moving on solo.